213 penumpang yang terlibat dalam insiden dua tren transit aliran ringan LRT bertembung di dalam terowong antara stesen Kampung Baru dengan stesen KLCC semalam akan diberi bantuan khas RM1,000. Menurut Pengerusi Prasarana Malaysia Berhad, Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman, bantuan itu akan diberikan kepada semua individu tanpa mengira tahap kecederaan yang dialami. Prasarana juga akan bertanggungjawab terhadap kos perubatan dan kos lain berkaitan akibat kecederaan yang dialami termasuk bantuan sara hidup. Kita juga telah besar kita akan memberikan bantuan kepada mereka yang hilang pendapatannya kerana kejadian ini. So for certain days, you know, beberapa hari mereka hilang pekerjaan, tak bekerja, tak boleh bekerja. We are very concerned. Kita sangat prihatin kepada nasib keluarga mereka, ya. Mungkin ramai anak dan sebagainya. So kita akan bantu untuk dia punya kelangsungan hidup. Kelangsungan hidup. The living expenses for a reasonable number of days. Ya, until dia boleh bekerja balik semula seperti biasa. Beliau bercakap dalam sidang media selepas melakukan lawatan ke lokasi pagi tadi. Datuk Seri Tajuddin juga memberi jaminan pihaknya akan menambah baik prosedur operasi standard SOP perkhidmatan LRT. Dalam masa sama memberi kerjasama sepenuhnya kepada jawatan kuasa siasatan yang diketuai oleh Setiausaha Kementerian Pengangkutan Datuk Seri Isam Ishak. Dalam kejadian 8.33 malam tadi, 213 penumpang cedera akibat pertembungan dua tren LRT di laluan Kelana Jaya. 64 orang kini dirawat di Hospital Kuala Lumpur dengan 6 daripadanya kritikal.